Hi guys, namaste. I'm Nafla Vintum Naim. Namaste. I'm Nihu Mahira Vintum Naim. Okay, hari ini kita nak buat ni. Saya punya sebenarnya Among Us. Ini adik saya punya ice cream. Jom kita main. Okay. Ini yang kita. Jom kita main. Jom. Okay. Tekan-tekan tau. Tekan-tekan je. Tekan-tekan. Okay, tekan. Nampak. Ni pun tekan lah. Tekan-tekan je. Nak hilangkan stres, kita guna ni je. Kita nak hilangkan stres. Okay, kita...